مستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. قال دعاء setelah azan. قال المؤلف رحمه الله تعالى اللهم صل على سيدنا محمد. Kami riwayatkan daripada Anas radhiyallahu taala anhu, dia berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. La yuraddu du'a'u bainal adhani wal iqamati. Artinya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tidak ditolak akan doa di antara azan dan iqamah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik, di antara doa yang mustajab ialah doa di antara azan dan qamat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Di antara doa yang tidak ditolak dengan makna akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala ialah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ketika mana kita berdoa, kita berdoa di antara azan dan qamat. Bila mana kita mengetahui Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kelebihan di antara azan dan qamat, maka sifat orang yang beriman ia akan merebut kelebihan itu. Dan sudah pasti Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, orang yang dapat berdoa di antara azan dan qamat ialah orang yang menghadiri sembahyang berjamaah di masjid ataupun di surau. Dan sudah pasti juga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bagaimana seseorang itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dapat menghadirkan diri di masjid dan juga di surau, dia bukan setakat mendapat doa yang mustajab, bahkan dia mendapat kelebihan yang lebih daripada orang yang sembahyang tetapi tidak terlebih dulu mendengar laungan adhan. Mungkin seseorang itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia boleh nak sembahyang, dia qamat ya. Tidak terlebih dulu dia mendengar azan. Orang yang terlebih dulu mendengar azan, sudah pasti azan itu dikumandangkan di masjid dan juga di surau. Ataupun dapat kita kata Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, orang yang berdoa di antara azan dan qamat ialah orang yang istiqamah dengan azan dan qamat. Sebagai contoh, orang yang sekalipun mungkin hari itu dia tak pergi masjid ataupun tak pergi surau di atas keuzuran-keuzuran yang tertentu,
Tapi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dia patient dia kalau nak sembahyang dia azan dulu baru dia qamat. Tapi saya dah tengoklah, tak ada lah orang macam tu. Tak ada lah orang yang nak sembahyang dia azan dulu baru dia qamat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad sebagai contoh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ini cerita hukum orang kebanyakan. Satu masa saya ada satu pengalaman. Pengalaman tu iaitu ketika mana Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad dapat anak yang kedua, Ustaz Midi. Waktu tu Ustaz Salin di hospital lama. Bila mana saya azan, ketika mana lahir anak yang kedua tu, lepas saya azan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, mai orang, Ustaz boleh azan tak Ustaz? Boleh azan. Lepas azan anak yang kedua, orang minta azan, saya azan, mai pula orang yang seterusnya, Ustaz boleh tak Ustaz tolong azan? Boleh. Lepas bang tu, mai pula halim pula, 10 orang semua lebih kurang. 10 kali saling anak saya sebelah. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, faham daripada situ Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kalaulah anak yang dilahirkan pun lepas tak azan lagi, agak-agak nak mayang lepas azan lah. Kesimpulannya mungkin tidaklah. Nah, siapa yang boleh sekalipun semayang seorang diri, dia azan dulu baru dia qamat. Saya ingat dalam 1,000 seorang ikut, entah-entah tak ada wah. Dan abang kata susahnya orang yang nak berdoa di antara azan dan qamat, melainkan orang yang terlebih dulu dia ialah orang yang istiqomah. Tapi bila mana dia istiqomah, layaklah dia mendapat doa yang mustajab. Kalau dia istiqamah dengar azan sebelum orang qamat, bila orang azan tentulah sebelum azan tu, tentulah lepas azan tu ada jarak yang untuk dia nak berdoa, walaupun tak sangat panjang, tapi dia boleh berdoa dalam waktu tu dan mendapat kemustajaban doa. Jadi subhanallah, bila mana kita tahu perkara ni, jadi kita ambil lah, kita rebutlah doa di antara azan dan qamat. Makna bermakna kita terlebih dulu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad dengan azan, dan kita kemudiannya dengan orang qamat, dan kita mengamalkan secara istiqamah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Diriwayatkan oleh Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i, Ibnu Sunni dan yang lain-lain. Imam Tirmizi mengatakan hadis ini dinilai hasan sahih dalam riwayatnya. Imam Tirmizi menambah dalam kitab Ad-Da'awas daripada Jami' Tirmizi, mereka bertanya, apa boleh kami ucapkan wahai Rasulullah? Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, sallallahu al-afiyata fid dunya wal akhirah. Jadi kalau kami nak doa untuk mendapat doa yang mustajab di waktu yang mustajab macam tu, kami nak minta apa? Kami nak doa dengan doa macam mana? Maka Nabi SAW memberi satu pedoman. Berdoalah ketika itu, pohonlah kepada Allah al-afiyatah, keselamatan, fi dunia wal akhirah, di dunia dan juga di akhirat. Dalam hadis ini dapat kita faham bahawasanya keselamatan itu mestilah bergabung di antara dua keselamatan, dunia dan akhirat. Banyak orang barangkali Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad terhijab dengan kehidupan di alam akhirat, sehingga mengharapkan keselamatan hanya di dunia.
tanpa melihat keselamatan itu, yang lebih besarnya ialah keselamatan di akhirat sana. Jadi pada mana ketika berdoa, di saat kemustajaban doa, jadi doakan keafiatan, keselamatan. Jadi keselamatan itu merangkumi semua perkara. Keselamatan diri kita, keselamatan ahli keluarga kita, keselamatan kenderaan kita, keselamatan rumah kita, harta benda kita dan sebagainya. Cuba tengok hari ini kan. Hari ini, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, zaman skema ni, duit boleh hilang dalam bank dan sebagainya. Bermakna kita tidak miliki keselamatan ataupun security di sudut itu. Ada orang, masalah Sayyidina Muhammad, yang duit dia hilang, sat-sat hilang, sat-sat hilang. Sebab toyol duduk besar, ada. Ini bukan cerita khayalan. Tak, duit hilanglah. Berarti tidak mendapat keselamatan. Jadi banyaklah di sana, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ketidakselamatan. Ada orang, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, berhenti di traffic light. Dia nak jimat, nak jimat minyak. Dia tak pasang ikon. Semula dia tu, dia tak beg duit. Di traffic light, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, main kawak, seluk macam tu dia ambil. Lepas tu kawan tu naik motor, dia kena waktu nak ligai macam mana lah. Itu keselamatan. Demikian juga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, keselamatan yang berkaitan dengan keluarga. Hari ini teruk Malaysia ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bukan sekadar orang colek budak, orang tua pun orang colek. Jadi subhanallah, banyak kes yang berlaku hari ini, anak hilang, apa tu tak balik, remaja tak balik. Ha, tu keselamatan. Kadang-kadang kita tinggal rumah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tinggal rumah, malang tak berbau, liter pintas. Itu dah panggil keselamatan di dunia. Jadi begitulah, hidup ini perlu kepada keselamatan. Dalam satu hadis, Nabi SAW sebut, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ista'inu ala qada'i ba'di hawa'ijikum bisabri wal kitman. Nabi kata, ista'inu biqada'i ba'di hawa'ijikum, tolonglah untuk menyempurnakan sebahagian hajat kamu dengan sabar dan simpan rahsia. Hadis itu disambung dengan was'alullah al-afiyah, pohonlah daripada Allah keafiatan. Dalam hidup kita ni, kita kena tunaikan sebahagian hajat kita dengan sabar dan simpan rahsia. Nah, hidup kita ni, kalau kita gagal sabar dan kalau kita gagal menyimpan rahsia, kita akan hilang keselamatan. Contoh, kita ada nikmat. Nikmat ni bukan boleh cerita semua ke orang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila kita cerita ke orang semua yang kita dapat, nanti kita akan ada orang yang dengki ataupun ada orang iri hati. Iri hati ni, maka timbullah apa yang dia nak buat, dia nak dengki dan sebagainya. Orang hari ini sikit-sikit nak bak orang, dia bahagia nak bak orang. Ada orang tolong ambil sat, dia jalan dengan suami dia berpimpin tangan, soal Sayyidina Muhammad, macam-macam lah, konon-konon bahagia lah. Dengar-dengar kata lah,
fail mahkamah nak bercerai pula. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Berarti tak ada keafiatan. Jadi nikmat yang kita dapat ni jangan tunjuk sebab ada orang dengki. Jadi ketika itu sabarlah. Sabarlah, jangan nak cerita ke orang. Simpan rahsia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Simpan rahsia. Dunia ni tuan-tuan, masalah sayyidina Muhammad penuh dengan dugaan. Dunia kita ni penuh pancaroba. Dunia kita ni ujian. Sebab tu dunia ni diibarat seperti ulam dalam rumah. Bila ada ulam dalam rumah, kita kena berhati-hati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bahkan kita kena rasa takut. Bila rasa macam tu, menimbulkan kita rasa, menimbulkan kita tu berhati-hati. Allahu salla ala sayyidina. Dunia ni macam mana pun dia akan ketik kita lah. Allahumma salla ala sayyidina Muhammad. Kalau kita sekalipun kita berjaya dalam hidup, salla sayyidina Muhammad. Elok sangat kalau orang tak nampak kejayaan tu. Ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Zaman kita duduk ni zaman kita boleh highlight, kita boleh dengan segeranya diviralkan kejayaan kita. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita berdoa menjaga diri daripada keburukan orang, kejahatan orang, dan pohon keselamatan. Jadi pada saat makbul doa di antara azan dan qomat, para sahabat tanya, kami nak ucap apa? Waktu itu Rasulullah, Nabi kata, pohonlah kepada Allah keselamatan di dunia, keselamatan di akhirat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi keselamatan di akhirat lebih-lebih lagi. Ketika kita nak mati, macam mana hal keadaan kita? Tentulah pada ketika itu kita sangat-sangat memerlukan keselamatan saat nak berpisah dari dunia dan juga akhirat. Keselamatan ketika itu ialah bila mana seorang tu dapat mengakhirkan kehidupannya dengan dua kalimah syahadah ataupun kalimah la ilaha illallah. Sebab tu orang dulu-dulu, masalah ada Sayyidina Muhammad, kalau mereka nak mati, mereka pesan pada anak cucu, anak beranak, hampa dengar tahu, ayah nak habis umur esok, boleh mengucap ataupun tidak. Kalau ayah boleh mengucap, masalah Sayyidina Muhammad buat kunuri kesyukuran bahawa ayah alhamdulillah telah selamat dan dapat mati sebagai seorang Islam. Ini pedoman juga tu. Kita boleh pesan kepada pada anak isteri kita, kalau esok abang tak ada, apa dengar abang boleh kata la ilaha illallah, buat kenuri syukur. Tapi di kalangan lepa ada pula pesan, kalau apa dengar ayah salih kata la ilaha illallah, habak dekat orang yang mai nak semayang, nak mayang pun tak apa, tak semayang pun tak apa, tak selamat lah, habis dah ayah. Itu makna keselamatan. Begitu juga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang dulu-dulu bukan sekat tak nak mati, dalam kubur pun pesan minta keselamatan. Waktu hidup tu dah pesan dah keselamatan dalam kubur. Diwasiatkan pada anak isteri supaya tidak dikuburkan tepi kubur orang tak semayang. Orang dulu-dulu. Tolonglah apa tengok dekat siapa ayah dikuburkan esok, tolonglah jangan dikuburkan tepi kubur orang tak semayang. Pasal apa? Orang tak semayang paling teruk di sisa dalam kubur. Kalau dia kena pukul, kita boleh duduk dalam kubur. Dia menjerit, dia meraung, melolong apa semua, kita pun tak boleh duduk. Macam mana kita nak rasa damai dalam kubur?
Jadi subhanallah, mana begitu mereka memperhatikan tentang keselamatan. Ada satu selawat, dia panggil selawat ummi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-habib an-nabi al-ummi al-ali al-qadri al-ali al-qadri al-azim al-jahi. Itu nama salawat ummi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-habib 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 al-ummi al-ali al-qadri al-azim al-jahi. Cuba baca sama-sama. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-habib an-nabi al-ummi al-ali al-qadri al-azim al-jahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-habib an-nabi al-ummi al-ali al-qadri al-azim al-jahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Baca doa, baca selawat ni setiap malam 10 kali. Malam Jumaat 100 kali. Setiap malam 10 kali. Ketika malam Jumaat baca 100 kali. Apa kelebihan dia? Kata guru kami, iaitu Al-Syikh Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Tariq Sardar. Lawat ni siapa baca, Nabi sambut dia di kubur. Nabi sambut dia di kubur esok, insyaAllah. Jadi pasal apa? Jadi kalau Nabi sambut berarti selamat lah, keselamatan lah kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi tu dia panggil selawat ummi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-habib an-nabi al-ummi al-ali al-qadri al-azim al-jahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kalau Tuhan nak bagi keselamatan, maka Allah izinkan kita, Allah taufikkan kita untuk dapat kita beramal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kami meriwayatkan daripada Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu ta'ala anhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bahawa seseorang bertanya, wahai Rasulullah, para muazzin telah melebihi kami. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Para muazzin telah melebihi kami. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rasulullah menjawab, qul kama yaquluna fa in intahaita fasal tu'tah. Nabi sebut, katakan seperti mana mereka katakan. Jikalau kamu nak mendapat kelebihan seumpama mereka juga, jadi kata macam mereka kata. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Han kata Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Han kata asyhadu an la ilaha illallah. Kecuali pada hayya ala salah dan hayya ala falah. Dan as-salatu khairu minan naum. Dia ada jawapan dia. Pada semua lafal-lafal azan yang lain, semua kata seperti mana kata muadzin. Fa in intahaita, maka apabila engkau telah selesai berkata seperti mana mereka berkata, fasal tu'tah, maka mintalah, maka mintalah, permintaan kamu akan diberi. Maknanya apa sahaja yang kamu minta selepas kamu menjawab azan, permintaan kamu akan dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berarti kamu akan mendapat doa yang mustajab.
Cuma doa mustajab ni kena jaga, kena jaga beberapa perkara. Makan, minum, jangan makan yang haram dan syubhat, termasuk pakaian. Makan, minum, pakaian, jaga jangan pakai, makan, minum perkara yang syubhat, apatah lagi perkara yang haram. Kalau jaga daripada sumber yang haram, mustajab. Tapi kalau dia tak jaga sumber yang haram, semata-mata dia, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, nak doa di antara adhan dan qamat saja, jadi doa dia terhalang daripada mendapat doa yang mustajab. Jadi kita ajaklah diri kita, keluarga kita, jangan terlibat dengan makanan yang syubhat dan haram. Maka ia mewariskan kita mendapat doa yang mustajab. Satu. Yang kedua, mulut ni jangan biasa mengungkapkan cakapan yang tak elok. Jangan biasa cakap tak elok. Lepas tu anak-anak kita, kita kena ajak, kena jaga. Dia keluar ba'lih baya campak pulut dia. Dia kata hara alih mim jim alih dalha sa'ala sinar Muhammad. Kuti mulut dia. Jangan kata tak boleh, berdosa. Pasal kita nak jaga dari dia esok kalau dia berdoa, tidak dimustajabkan doa. Nabi Allah Ibrahim lintas depan dia, ba'lih baya tunjuk ya. Kata tidak. Sebab nak jaga mulut, jangan jadi tidak masin. Kalau kita jaga mulut daripada bercakap yang tak elok, yang fahish, maka kita mewariskan cakap kita tu masin. Dalam kita kota percakapan kita benar. Diriwayatkan oleh Abu Daud dan tidak didhaifkan olehnya. Kami meriwayatkan hadis tadi, diriwayatkan oleh Imam Abi Daud dan tidak didhaifkan. Kami riwayatkan juga dalam Sunan Abi Daud dalam kitab Al-Jihad dengan sanad sahih daripada Sahal bin Sa'ad radhiyallahu taala anhu, bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sintani la turaddani aw qala ma turaddani ad-du'a'u 'inda an-nida'i wa 'inda al-ba'si hina yulhimu ba'dhuhum ba'dha." Nabi sebut dua perkara yang tidak akan ditolak. Doa ketika mana? Yang pertama, ad-du'a 'inda an-nida', doa ketika azan. Makna selepas habis orang azan, kita angkat tangan, kita berdoa. Ataupun jarak di antara azan dan qomat, azan dan qomat tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita bayang sunat. Lepas orang azan, di sebelum orang qomat, angkat tangan berdoa. Tu di antara azan dan qomat. Jadi doa yang mustajab ialah di antara azan dan qomat. Wa 'indal ba'si hina yulhimu ba'dhum ba'dha. Dan yang kedua, ketika perang, ketika mana telah bersedaging sebahagiannya akan sebahagian yang lain. Ketika mana peperangan tu sudah bersedaging, maknanya hak ni masuk, hak ni masuklah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Doa ketika tu sangat mustajab. Sudah pasti Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ketika tu yang kita mengharapkan ialah mati syahid. Waktu bersedaging tu, ya Allah matikanlah aku mati syahid. Jadi subhanallah, maknanya punya tingginya taraf doa di antara azan dan qomat ialah sama seperti doa ketika mana berlaku peperangan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi dalam situasi peperangan ni mungkin tak berlaku kat kita ni, berlaku di belah sana tu, Palestin lepas semua tu, sallallahu alaihi wasallam. Tapi di mana saja umat Islam, sekalipun negara tidak terlibat langkah peperangan dengan kufar, tapi lima waktu sehari semalam kita boleh mendapat kemustajaban doa. Semalam saya tengok satu video orang hantar daripada TikTok. Dari kata satu orang Arab, Arab cakap Melayu, pasal. Dia kata menangan sudah hampir.
10 tahun yang lalu. Ingat, bukan 10 tahun, 20 tahun lalu. Saya tu dengan izin Allah Ta'ala tiba-tiba dipilih oleh pihak Kidu ketika itu untuk hantar pelajar kami ke Lebanon. Dia nak masuk Lebanon ni. Yang menariknya, yang menariknya pi tu saya kena pi seorang. Kena pi seorang. Jadi oleh keterbatasan ekonomi Kidu, jadi boleh hantar seorang ya pi. Hantar pelajar pi. Bawa 6 orang pelajar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi saya nak ceritanya, sebelum masuk ke Lebanon tu, kami ada program dengan pelajar-pelajar Malaysia di Syria. Jadi bila mana ada program dengan pelajar tu, buat ada sebuah tempat namanya Ghutah. Saya masih belum pernah dengar Ghutah tu, tapi saya duduk mengajar. Setiap petang lepas asar saya mengajar tentang hadis-hadis akhir zaman daripada kitab Sunan Abi Daud. Bila Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sampai di Ghutah tu, program daripada pagi sampai petang, sejuk teramat. Ceramah duduk dalam toto. Bawa keluar muka sikit ya. Semua duduk dalam toto, sejuk. Pakai baju terbaik lah, duduk toto lah. Waktu sampai di Ghutah tu, salah sunnah Muhammad. Pelajar-pelajar kata, "Ustaz, ni di sini Ghutah ni, kubur Islam di akhir zaman." Oh, tak tahu, tak ada ilmu. Kita pun, oh, tak apalah. Dan hari itu semayang Jumaat. Kenapa pula hari itu hari Jumaat? Semayang Jumaat di Ghutah tu, itu masjid yang tu khatibnya khutbahnya semangat jihad. Habis satu mauduk tu. Masuk ke Lebanon, hantar belajar, pergi ke Mesir, mai Lebanon, mai Syria balik, lepas tu balik Malaysia. Balik Malaysia, saya samalah mengajar hadis yang saya mengajar tu, soal Sayyidina Muhammad. Saya ingat baca-baca hadis kali tu, bacalah hadis tentang Ghutah ni. Tuhan Maha Kaya tu, sebelum hang baca hadis tu, hang kena pilih Ghutah. Tu bermakna sangat tu. Jadi subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad berjadi Allah. Bila kita mengajar, kita pi, kita rasa tentulah tak sama. Kan? Masalah Sayyidina Muhammad. Ha, tu Tuhan bagi. Alhamdulillah. Jadi ni bila mana masalah Sayyidina. Peperangan ni bila dia mengheret masuk ke Syria, dekat nak menang. InsyaAllah. Tu kata orang Arab tu, kemenangan sudah hampir. Jadi kalaulah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, perpanjang masa Ghutah tu zaman Imam Mahdi dah tu. Salla sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, jadi kita ni mendapat kemustajaban doa di antara dua, iaitu di antara adhan dan qamat, yang kedua ketika mana peperangan itu sudah pun bersedagi. Qala wa indal ba'si hina yulhimu ba'duhum ba'da wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم نور قلوبنا بهدايتك اللهم نور قلوبنا بهدايتك اللهم نور قلوبنا كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم تعالى صلّي وسلّم